Okey, balik rumah. Kita dapat ikan patin liar, patin muncung daripada temelur. Kita masak lah ya. Alhamdulillah ni kepala dia je besar, Masya Allah. Cantik isi dia, putih, elok. Okey, tempoyak. Gula masang kan tempoyak. So, katai. Wangi, cantik, sedap. Dia. Sekejap lagi kita bawa. Kita letak labu Cina pula. Dia cantik betul isi dia. Masya Allah. Sedap berpaling weh. Sedap berpaling. Ha, itu dia. Ini kepala besar. Masya Allah. Tabarakallah. Alhamdulillah. Dah lama tak makan ikan patin. Kalau makan ikan patin, kita order daripada temelur ikan patin dia ni. Patin muncung. Mahal macam cakap lah. Tapi sekali-sekala nak rasa nak makan kan. Bagi tuanku. Kepala. Sekian lama ya tak makan. Air tangan Kak Iti. Sedap ni. Ikan patin tembaga. Pure punya. Di Singapura. Di Singapura.